Hai. Sisa Fijian style, Fijian style. Tuan bicara tahu. Tuan. Co, co. Co, bicara Natal, Ramus. Oh, bos serang, bosok. Siapa? Kamu catatan balau. Oh, kan ame yang kata apa sah? Kata ya.
Angin bantara ba. Bantara me ba bonto na luri. Bantara ona andru fa bonto suna luri. Orang nak tegawo, tegawo betul nak bulma kau nak temata. Okay.
Habis 260 mah kau. This is a bulma cows. It's a cowboy. Lur dia baru ribes mai. Nah, tu gini bulma kau. Besu. Saya sangat ambil ya. Kari. Hai, di mana ini dia, mai? Malam masa jam tujuh, endu. Tidak tu masa ini dia mula kasi. Sampras. Boleh katok atau tak? Para ti. Bukan tapi nanti kau dapat permainan. Besu. Fijian style. Tam kes dua. Mundo.
Lagi tau. You are dead to me, 'cause what you said to me.